Tuan-tuan dan puan-puan, saya akan tunjukkan cara-cara kita menanam microgreen dari peringkat pertama sehinggalah harvest. Okey, terlebih dahulu saya ingin tunjukkan kepada tuan-tuan yang microgreen yang biasa saya gunakan ya, kerana orang kata apa, yang biasa untuk mudah tumbuh ya, kalau mengikut metod yang saya pelajarilah setakat ni. Okey ya. Saya ada water spinach, okey, water spinach. Okey, kena pastikan microgreen ya, seed microgreen. Dia tak sama dengan yang seed biasa untuk kita tanam yang tanaman biasa tu. Okey. Selain itu saya ada kale. Okey, kale ya. Pastikan tuan-tuan dan puan-puan beli yang ada microgreen. Boleh dapatkan di Lazada, di Shopee ataupun di kedai-kedai nursery yang inilah yang berdekatan. Thai basil, okey, Thai, okey, red malabar, okey, dan ini adalah carrot. Ini saya belum guna lagi lah, tapi saya akan guna nanti. Okey, yang ni pula pada hari ini saya akan tunjuk cara-cara untuk kita grow microgreen green peas ya. Okey, mula-mula saya masukkan cocoa. Saya lebih suka menggunakan cocoa ya, di mana dia organik ya. Di mana dia macam tak ada contamination lah, macam kompos kan. So yang ni telah direndam terlebih dahulu. Step di mana kita bubuh seed sini seedling. Okey, yang step kedua lah kita letakkan pemberat atas ni. Pemberat. Okey, why we need weight ya? Because dia boleh trap humidity ya, maknanya dia tak tersebar jauh, dia punya kelembapan tu dia boleh trap. Di samping dia boleh press seed ni supaya dia force seed tu untuk bercambah, dan dia provide some resistance lah pada seed. Okey, untuk itu yang teri bawah ni tadi kita di atas macam ni Okey, kita buat di atas macam ni. So yang di bawah tu, alamak, lapik di bawah tu supaya kita lapik. Dan okey, untuk guna pemberat ni saya tengok cara Mak Saleh, dia letak apa-apa bongkah kayu. Macam saya balut lawa-lawa cantik-cantik jelita ni batu bata. Macam tu. Dia sebab dia nak bagi cepat ya. Okey. Ini petua ni, okey. Dia panggil press with weight okey. So okey, itu step yang pertama, dan kita untuk satu malam kita biarkan macam ni ya. Okey,
section with weight. So kita put aside dulu, ya. Kita tak perlu cover dulu kan. So kita letaklah di mana-mana tepi macam ni ke kan. Okey. Yang ni batu-bata yang telah saya another microgreen yang saya telah tanam sebelum ni. So saya cover dengan plastik hitam. Okey. Saya cover dengan plastik hitam. Kalau nak letak dalam kabinet pun boleh. Okey. So kita tengok apa kejadian yang orang kata apa? Kejadian after two night blackout time. Okey, so dia dah bercambah ya. Okey, dia sudah bercambah. Okey, dia sudah bercambah macam ni. Tolong buang. Okey. Okey. Yes. Yang ni saya lupa apa dia. Reddish ke? Saya ada tanda. Okey, so this one sudah bercambah dan kita boleh letakkan di sinilah. Okey. Ini after two nights plus dengan seed time 3 hari. Okey. Ini adalah contoh 3 hari lah. Okey. Ataupun kalau tuan-tuan nak cepat lagi, boleh tutup lagi, biarkan lagi 1 malam. Ya. Okey. Itu proses blackout. Yang macam yang kita buat tadi tu, lepas 1 malam kita boleh tutup cover dia. Cover dia letak dekat rak cantik-cantik, kita cover. Okey? Alright. Dah. Puan, kita sudah melepasi light to grow, so time to harvest. Okey. Ini saya tunjukkan, saya hanya expose to the window sill and then this one is reddish yang boleh kita ready to eat. Okay. And then this one is another red amarus yang telah saya harvest ya beberapa hari dan ini merupakan hari yang ke-6. Okay. Yang ini dah boleh harvest ya, nanti kita gunting saja. Kita boleh letak atas meja. Okay. Macam mana kita nak. Okay, this one is di window sill sahaja. So okay, saya tunjukkanlah. Okay. Kan? Ini adalah reddish ya. Sangat sedap. Ya? Nak buat ulam ke, nak buat pun boleh juga. Okay. So, hanya cutting sahaja. Okay, kita hanya gunting. Alright. Okay. Ya. Inilah window sill saya. Okay. Dan di sini adalah red amarus. Kita keluarkan dia sebenarnya macam ni di bawah tu. Okey. Ini boleh dapatkan di Lazada ataupun you boleh beli boleh guna mana ada kat rumah. Tengok. Okey. So, yang ni dia agak pahit sikit kan? Okey. Sekejap saya buat macam nilah. Saya buang sekejap air. Aduh. Okey. Okey. Yang ni dia agak pahit sikit ya. Gunting saja. Okey. Ready to eat. Okay, ini adalah ready. Okay. So kita bolehlah makan ya. Saya potong. So, okey. Ini yang telah dicuci lah. Okey, itu sahaja dari saya. Cara-cara dan tips untuk menanam microgreen di rumah.